Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Apa khabar murid-murid? Cikgu doakan kita semua beroleh nikmat kesihatan dan dilimpahi rahmat Allah SWT. Bertemu kembali bersama dengan Cikgu Sila. Sebelum cikgu mulakan kelas, pastikan buku teks, alat tulis, buku nota, helaian jurnal, leja dan kalkulator ada bersama dengan murid-murid. Hari ini, kita akan membincangkan berkaitan dengan prinsip perakaunan tingkatan 4, modul pelarasan pada tarikh imbangan dan penyediaan penyata kewangan milikan tunggal di bawah standard kandungan, susut nilai dan susut nilai terkumpul. Cikgu berharap murid-murid sudah bersedia untuk memulakan sesi pembelajaran pada hari ini. Murid-murid yang cikgu kasihi sekalian, sebelum cikgu membincangkan topik ini dengan lebih lanjut, cikgu berharap pada akhir pembelajaran, murid-murid boleh menghitung susut nilai menggunakan kaedah garis lurus, baki berkurangan dan penilaian semula. Merekod susut nilai ke dalam jurnal am dan leja. Memindahkan baki akaun susut nilai dan akaun susut nilai terkumpul ke dalam imbangan duga terselaras. Merekod belanja susut nilai ke dalam akaun untung rugi dan menunjukkan susut nilai terkumpul dalam penyata kedudukan kewangan. Murid-murid, kita mulakan pembelajaran pada hari ini dengan mengetahui terlebih dahulu pengertian susut nilai dan susut nilai terkumpul. Baiklah, murid-murid, apakah yang dimaksudkan dengan susut nilai dan susut nilai terkumpul? Ya, betul. Susut nilai ialah nilai aset bukan semasa yang susut pada tahun kewangan semasa. Selain itu, susut nilai juga adalah belanja yang mengurangkan nilai aset bukan semasa pada tahun semasa perakaunan. Ia juga dikategorikan sebagai belanja dalam tempoh perakaunan semasa dan mengurangkan untung bersih. Susut nilai akan dikira pada akhir tempoh perakaunan. Contoh susut nilai ialah susut nilai alatan pejabat, susut nilai kenderaan, susut nilai lengkapan dan lain-lain. Murid-murid, maksud susut nilai terkumpul pula ialah jumlah susut nilai yang terkumpul sepanjang tempoh penggunaan aset tersebut. Oleh itu, susut nilai terkumpul akan mengurangkan nilai aset bukan semasa yang berkaitan. Murid-murid, adakah murid-murid terfikir kenapa berlakunya susut nilai terhadap aset bukan semasa? Ya, betul. Ini adalah kerana berlakunya perubahan teknologi. Apabila berlakunya perubahan teknologi pada sesuatu barang aset, maka keadaan fizikal semakin buruk kerana haus dan lusuh yang menyebabkan barang tersebut akan mengalami susut nilai terhadap aset tersebut. Selain itu, sebab berlakunya susut nilai terhadap aset bukan semasa ialah peredaran masa, iaitu nilai paten dan pajakan menurun serta mengalami susutan apabila rizab semakin sedikit seperti kuari dan perlombongan. Baiklah, murid-murid, mari kita pelajari kaedah pengiraan susut nilai. Untuk pengetahuan murid-murid, kaedah pengiraan susut nilai terbahagi kepada tiga kaedah pengiraan, iaitu yang pertama ialah kaedah garis lurus, kaedah baki berkurangan dan penilaian semula. Jom kita bincangkan dengan kaedah pengiraan susut nilai yang pertama, iaitu kaedah garis lurus. Kaedah ini juga dikenali sebagai kaedah ansuran tetap atau kaedah atas kos. Susut nilai aset bukan semasa akan dikira pada kadar yang sama sehingga akhir tempoh penggunaan aset berkenaan. Selain itu, susut nilai yang dikira juga akan mempunyai nilai yang sama setiap tahun kecuali pada tahun pertama bergantung kepada tarikh perolehan. Rumus bagi pengiraan kaedah garis lurus ialah kadar susut nilai darab kos aset bukan semasa darab tempoh masa atau
kos aset bukan semasa tolak nilai skrap bahagi usia guna. Murid-murid, apakah yang dikatakan dengan nilai skrap? Nilai skrap ialah nilai akhir hayat aset bukan semasa tersebut. Berikutnya, murid-murid, mari kita perhalusi pula bagaimana cara untuk menghitung susut nilai berdasarkan kaedah garis lurus. Murid-murid, mari kita membaca soalan contoh pengiraan kaedah garis lurus. Sebuah kenderaan dibeli pada 1 Mac 2017 dengan harga RM78,000. Kadar susut nilai bagi kenderaan ialah 10% setahun mengikut kaedah atas kos. Tempoh perakaunan perniagaan AMIR berakhir pada 31 Disember pada setiap tahun. Kira susut nilai dan susut nilai terkumpul pada tahun 2017, 2018 dan 2019. Baiklah, murid-murid, langkah pertama yang perlu murid-murid buat ialah dengan menulis rumus pengiraan kaedah garis lurus, iaitu kadar susut nilai darab kos aset bukan semasa darab tempoh masa. Pada tahun 2017, kadar susut nilai ialah 10% perlu didarab dengan RM78,000 iaitu kos aset bukan semasa dan didarab dengan tempoh masa iaitu 10 bahagi 12. Murid-murid, cikgu nak tanya, bagaimana kiraan untuk dapat 10 bulan tersebut? Ya, betul. Kenderaan tersebut dibeli pada 1 Mac 2017. Jadi murid-murid perlu kira bermula Mac hingga Disember ada berapa bulan? Ya, betul. 10 bulan. Jadi, susut nilai kenderaan bagi tahun 2017 ialah RM6,500. Susut nilai terkumpul kenderaan pula ialah RM6,500. Langkah seterusnya ialah mengira susut nilai bagi tahun 2018. Sama seperti pengiraan pada tahun 2017, iaitu 10% darab RM78,000 darab 12 per 12 dan jumlahnya ialah RM7,800. Jadi, susut nilai terkumpul kenderaan tahun 2018 menjadi RM14,300, iaitu susut nilai kenderaan tahun 2017 RM6,500 tambah susut nilai kenderaan 2018 RM7,800. Langkah terakhir, murid-murid perlu mengira susut nilai pada tahun 2019. 10% darab RM78,000 darab 12 per 12. Kita dapat RM7,800. Sama kan jawapannya dengan tahun 2018. Inilah yang dimaksudkan dengan kaedah garis lurus atau ansuran tetap atau atas kos. Setiap tahun susut nilainya sama. Oleh itu, berapakah susut nilai terkumpul kenderaan bagi tahun 2019? Jawapannya ialah RM22,100, iaitu kita tambahkan susut nilai terkumpul tahun 2018 RM14,300 tambah susut nilai tahun 2019 RM7,800. Murid-murid yang cikgu kasihi sekalian, kita beralih kepada contoh pengiraan kaedah garis lurus sekiranya terdapat nilai skrap. Hitung nilai berdasarkan maklumat di bawah. Aset bukan semasa ialah kenderaan. Kos asal adalah sebanyak RM78,000. Anggaran hayat berguna selama 5 tahun dan anggaran nilai skrap ialah RM3,000. Murid-murid, bagi menyelesaikan soalan ini, murid-murid perlu menulis rumus terlebih dahulu, iaitu susut nilai tahunan sama dengan kos asal tolak nilai skrap dan dibahagi dengan anggaran hayat berguna. RM78,000 tolak RM3,000 dan dibahagi dengan 5 tahun. Maka jawapannya ialah RM15,000.
murid-murid yang dikasihi sekalian. Kaedah pengiraan susut nilai yang kedua ialah kaedah baki berkurangan. Tahukah murid-murid, kaedah baki berkurangan dikira berdasarkan satu kadar yang tetap ke atas nilai buku aset bukan semasa pada akhir tempoh perakaunan. Amount susut nilai setiap tahun akan berkurang kerana nilai buku semakin berkurangan. Rumusnya ialah kadar susut nilai darab nilai buku, iaitu kos aset bukan semasa tolak susut nilai terkumpul darab tempoh masa. Tahukah murid-murid bagaimana untuk mendapatkan jumlah nilai buku? Ya, betul murid-murid. Kos aset bukan semasa ditolak dengan susut nilai terkumpul, maka kita akan dapat jumlah nilai buku. Baiklah, murid-murid. Mari kita mempelajari pengiraan kaedah baki berkurangan. Dengan menggunakan soalan yang sama seperti sebelum ini, cuma kaedah pengiraan susut nilai ditukar kepada kaedah baki berkurangan bagi perniagaan amir. Penyelesaiannya ialah, murid-murid perlu kira susut nilai pada tahun pertama, iaitu tahun 2017. Kirakan dahulu nilai buku tahun 2017, iaitu RM78,000 tolak RM0. Nilai buku tahun 2017 ialah RM78,000. Dengan menggunakan rumus kaedah baki berkurangan, ialah kadar susut nilai 10% darab nilai buku, iaitu RM78,000, darab tempoh masa, iaitu 10/12. Jawapannya ialah RM6,500. RM6,500 inilah susut nilai kenderaan dan juga susut nilai terkumpul kenderaan. Bagaimana pula dengan pengiraan baki perkurangan untuk tahun kedua, 2018? Cara yang sama seperti tahun 2017. Kirakan dahulu nilai bukunya, iaitu RM78,000 tolak susut nilai terkumpul 2017, RM6,500. Kita dapat nilai buku 2018 ialah RM71,500. Seterusnya, dengan menggunakan rumus, kita kira susut nilai kenderaan 2018 ialah kadar susut nilai 10% darab nilai buku, iaitu RM71,500 darab tempoh masa, iaitu 12/12. Jawapannya ialah RM7,150. Inilah susut nilai kenderaan tahun 2018. Manakala susut nilai terkumpul bagi tahun 2018 ialah RM6,500 tambah RM7,150 menjadi RM13,650. Manakala bagi tahun ketiga, iaitu tahun 2019, susut nilai kenderaan ialah RM6,435. Cari dahulu nilai buku tahun 2019, iaitu RM64,350. Diperoleh daripada RM78,000 tolak RM13,650. Jadi, susut nilai kenderaan kita kira dengan kadar susut nilai 10% darab nilai buku RM64,350 darab tempoh masa 12/12. Jawapannya RM6,435. Oleh itu, susut nilai bagi tahun 2019 ialah RM6,435 dan susut nilai terkumpul kenderaan pula ialah RM20,085. Kaedah pengiraan susut nilai yang ketiga ialah penilaian semula. Kaedah ini digunakan apabila maklumat perakaunan tidak lengkap. Oleh itu, susut nilai juga boleh dihitung dengan membandingkan nilai aset bukan semasa pada awal tempoh perakaunan dengan nilai aset bukan semasa pada akhir tempoh perakaunan dengan mengambil kira belian aset pada tahun perakaunan semasa sekiranya ada. Rumusnya ialah baki awal aset tambah belian aset baharu tolak baki akhir aset.
Baiklah, murid-murid. Mari kita tengok contoh pengiraan penilaian semula. Pada 1 Januari 2019, bagi perabot ialah RM2,400. Belian perabot yang dilakukan sepanjang tahun 2019 sebanyak RM3,000. Pada akhir tempoh perakaunan 31 Disember 2019, perabot tersebut dinilai RM3,500. Berapakah susut nilai perabot tersebut? Penyelesaiannya ialah baki perabot pada 1 Januari 2019 RM2,400 tambah belian perabot baharu sepanjang 2019 RM3,000 tolak baki perabot pada 31 Disember 2019 RM3,500. Jawapannya, susut nilai perabot bagi tahun 2019 ialah RM1,900. Murid-murid, tahukah murid-murid bagaimana cara untuk merekod item pelarasan susut nilai dan susut nilai terkumpul? Terdapat 7 langkah yang perlu murid kuasai untuk merekod item pelarasan susut nilai dan susut nilai terkumpul. Langkah pertama, imbangan duga. Daripada imbangan duga tersebut, kita teruskan ke langkah yang kedua iaitu pelarasan pada tarikh imbangan. Pelarasan ini dibuat berdasarkan maklumat tambahan yang diberi. Maklumat daripada langkah kedua digunakan untuk ke langkah ketiga iaitu menyediakan catatan jurnal am bagi susut nilai dan susut nilai terkumpul. Catatan jurnal am dipindahkan ke leja iaitu langkah keempat dan mengimbangi leja untuk memperoleh baki akhir dan memindahkan baki akhir leja ke imbangan duga terselaras sebagai langkah yang kelima. Langkah seterusnya iaitu langkah keenam iaitu merekodkan susut nilai aset bukan semasa ke akaun untung rugi sebagai belanja. Akhirnya sekali iaitu langkah yang terakhir, langkah ketujuh ialah penyediaan penyata kedudukan kewangan dengan menunjukkan aset bukan semasa yang mengalami susut nilai akan ditolak jumlahnya dengan susut nilai terkumpul. Baiklah, murid-murid. Mari kita cuba untuk menguji kefahaman murid-murid berdasarkan contoh soalan ini. Petikan imbangan duga perniagaan AMI pada 31 Disember 2019 adalah seperti berikut. Kenderaan debit RM78,000, susut nilai terkumpul kenderaan kredit RM13,650. Maklumat tambahan, kenderaan disusut nilai dengan kadar 10% setahun mengikut kaedah baki berkurangan. Mari kita cuba selesaikan soalan yang ditanya sebentar tadi. Murid-murid, cikgu nak tanya, masih ingat lagi ke tidak formula untuk pengiraan kaedah baki berkurangan? Cari dahulu nilai buku iaitu RM78,000 tolak RM13,650. Nilai buku ialah RM64,350. Susut nilai kenderaan kita kira dengan kadar susut nilai 10% darab nilai buku RM64,350 darab tempoh masa 12/12. Jawapannya RM6,435. Jadi, susut nilai kenderaan ialah RM6,435 dan susut nilai terkumpul kenderaan ialah RM20,085. Murid-murid, setelah selesai membuat pelarasan, langkah seterusnya murid-murid perlu rekod ke dalam jurnal am. Debit susut nilai kenderaan RM6,435 dan kreditkan susut nilai terkumpul kenderaan RM6,435. Untuk pengetahuan murid-murid, dalam jurnal am kita perlu menulis keterangan bagi urus niaga yang direkodkan.
Keterangan perlu direkod berdasarkan kepada soalan tersebut, iaitu merekod susut nilai kenderaan. Selepas itu, kita pindahkan ke leja pula. Dua akaun yang perlu dibuka iaitu akaun susut nilai kenderaan dan akaun susut nilai terkumpul kenderaan sebagai melengkapkan prinsip catatan bergu. Dalam akaun susut nilai kenderaan, catat sebelah debit dengan butiran susut nilai terkumpul kenderaan RM6,435. Manakala dalam akaun susut nilai terkumpul kenderaan, kita akan rekod di sebelah kredit dengan butiran susut nilai kenderaan RM6,435. Kita imbangkan kedua-dua akaun tersebut seperti yang ditunjukkan. Murid-murid sekalian, setelah akaun ledger diimbangkan, baki-baki akaun berkaitan perlu dicatat dalam imbangan duga terselaras. Debit susut nilai kenderaan dengan memindahkan baki HB iaitu RM6,435. Kredit susut nilai terkumpul kenderaan dengan memindahkan baki HB RM20,085. Langkah seterusnya ialah murid-murid perlu merekod item susut nilai kenderaan dalam akaun untung rugi. Untuk makluman murid-murid, akaun untung rugi boleh disediakan dalam bentuk T dan format penyata. Dalam akaun untung rugi, bentuk T akan merekod susut nilai kenderaan di sebelah debit kerana susut nilai kenderaan merupakan belanja jumlah sebanyak RM6,435. Dalam akaun untung rugi format penyata pula, kita akan merekod susut nilai kenderaan di bahagian belanja dengan jumlah sebanyak RM6,435. Langkah terakhir yang perlu murid-murid rekod ialah merekod susut nilai terkumpul dalam penyata kedudukan kewangan di bawah komponen aset bukan semasa. Kenderaan nilai kos RM78,000 tolak susut nilai terkumpul RM20,085, nilai buku yang diperoleh ialah RM57,915. Baiklah murid-murid, selepas kita mengetahui bagaimana susut nilai dan susut nilai terkumpul dihitung dan direkodkan, sekarang kita lihat pula faktor-faktor pemilihan kaedah susut nilai, iaitu jangka masa penggunaan aset tersebut, corak penggunaan aset, manfaat yang akan diperoleh bagi perniagaan tersebut, menggunakan prinsip ketekalan supaya perbandingan antara tempoh perakaunan syarikat dan perbandingan antara syarikat dapat dibuat. Penggunaan kaedah susut nilai boleh berbeza antara satu jenis aset bukan semasa dengan satu jenis aset bukan semasa yang lain. Murid-murid yang dikasihi sekalian, terdapat kesan penggunaan kaedah penentuan susut nilai yang berlainan akan memberi kesan terhadap untung sesebuah perniagaan. Di bawah kaedah garis lurus, belanja susut nilai dan untung bersih adalah sama setiap tahun. Di bawah kaedah baki berkurangan pula, belanja susut nilai semakin berkurang sepanjang hayat aset. Keadaan ini mengakibatkan untung bersih semakin bertambah. Untuk menentukan kesan penggunaan kaedah susut nilai yang berlainan, jumlah susut nilai sepanjang hayat mesin haruslah sama, iaitu tidak kira kaedah susut nilai yang digunakan. Murid-murid, sekarang cikgu nak menguji kefahaman murid-murid dengan soalan yang cikgu berikan ini. Soalannya, formula mengira susut nilai aset yang digunapakai oleh syarikat Abukori Sendirian Berhad ialah susut nilai sama dengan peratus darab nilai buku aset darab tempoh masa. Apakah kaedah yang digunakan? A. Garis lurus, B. Ansuran tetap, C. Penilaian semula, D. Baki berkurangan. Jawapannya ialah betul, murid-murid. Jawapannya ialah D.
Baiklah, murid-murid, kita sudah sampai di penghujung kelas. Harapan cikgu agar semua murid dapat mencapai dan menguasai objektif pembelajaran kita hari ini berkaitan dengan susut nilai dan susut nilai terkumpul dan seterusnya mengamalkannya dalam kehidupan perniagaan. Murid boleh menghitung susut nilai mengikut kaedah garis lurus baki berkurangan dan penilaian semula, kemudian merekod susut nilai ke dalam jurnal am dan ledger, seterusnya memindahkan baki akaun susut nilai dan susut nilai terkumpul ke dalam imbangan duga terselaras, merekod susut nilai ke dalam akaun untung rugi dan akhirnya dapat menunjukkan susut nilai terkumpul dalam penyata kedudukan kewangan. Akhir kata, nak pandai akaun, fahamkan setiap konsepnya dengan jelas. Ingat format dan formulanya. Rekodkan dengan betul dan tepat. InsyaAllah, akaun pasti akan jadi lebih mudah dan senang. Jumpa lagi. Sekian. Terima kasih.